Sebahagian kawasan di Hospital Pulau Pinang HPP turut dilanda banjir kilat berikutan hujan lebat dan angin kuat sejak semalam. Pengarah Kesihatan Pulau Pinang, Dato' Dr. M. Suku Kumar berkata seramai 104 pesakit dan bayi baru lahir dipindahkan ke wad yang lebih selamat dan kesemua pesakit mendapat rawatan sewajarnya serta tiada kejadian tidak diingini berlaku. Dalam satu kenyataan, Dato' Dr. M. Suku Kumar berkata antara kawasan yang terlibat termasuk unit pengangkutan tingkat bawah blok C dan D. Ia termasuk 4 wad pesakit dan wad rawatan rapi neonatal. Menurut Dato' Dr. Suku Kumar, arahan pengungsian telah dikeluarkan dan ia dilaksanakan sekitar pukul 2.30 minit pagi hingga 5.30 minit pagi. Kenderaan juga telah dipindahkan ke kawasan selamat. Beliau berkata perkhidmatan perawatan pesakit luar dan pesakit dalam termasuk perkhidmatan ambulans di HPP masih diteruskan seperti biasa. Beliau terus menasihatkan orang ramai agar tidak menyebarkan maklumat yang tidak tepat berkaitan kejadian banjir kilat di HPP sehingga mencetuskan suasana panik kepada waris pesakit.